tidak suka. Nama saya bau sekali. Jarjit Singh. Kamu jaga. Apa? Apa? Tak ada apa-apa, Intan Payung. Tak apalah. Apa mau takut? Periksa saja. Satu gigi. Kamu semua patut takut. Macam mana ni? Alia, apa nak takut? Kan kau harus kata gigi kita elok, cantik, takkan kena cabut. Tapi, akak selalu tembirang kita. Betul-betul-betul. Apa nak gigi kita? Ihsan bin Azharuddin. Steady, Intan Payung. Steady. Steady.